kita apa, kita prepare hot dog dulu. Okay, kita prepare hot dog habuan dia punya topping tadi. Kita prepare hot dog lah. Ni hot dog pakai ayam mas lah. Ayam mas cheese tak kisahlah apa pakai hot dog apa tak apa nah yo. Macam tu ya. Senang pakai nonstick ni senang. Ha, okey. Okey, so kita nak buat omelette ala-ala Indian style. Okay. Indian style. Karachi style ni omelette. Ha. Salah. Kena ada kari lah, bau lah mama India lah. Okey, bau bau sikit. Okay. Tu ambil telur, ha buah ni. Okay. So kita lipat dari dua hal. Okay. Ini dia relax tak macam tu. Okay. Okay. Sat lah. Tak apa, kita video sambung tu. Video sambung-sambung tu. Kita beri dia masuk sat. Beri dia melekat tu. Okay. Sudah melekat. Okay. Angkat sat, letak tepi tu sat. Okay. Sebab apa kita nak buat dia punya belakang ni. So pakai pelantar je. Pakai nipis-nipis je. Okay, pakai nipis-nipis je. Right. Buat telur balik. Okay. Buah kuah gulai. Haa, buah lemak macam ni. Okay. Buah bawang. Haa, lemak kalau telur tak cukup, tambah telur sikit. Okay, lepas tu. Okay. Haa, kali. Okay, so masa ni kita kena bagi api dia kuat sikit. Okay, bagi api kuat sikit. So dia punya masak kan hampa pandai-pandai lah timing dia tu. Okay, timing dia tu hampa pandai-pandai. Okay, hampa pandai-pandai. Okay, sat kita cut dulu video ni. Kita masak gulai dalam 1-2 minit bagi dia garing sikit. Tu kita buat cheese. Kita letak hot dog topping lah. Tak kisahlah apa nak buat burger pun boleh juga. Okay, sat-sat lagi kita ulang sekali lagi cara buat dia. Ni nak tunjuk cara expressnya. Okey, ngam. Okey, so kita nak start yang kedua. Ya, okay, sama juga konsep dia. Okey, bubuh dulu. Okey. Bubuh bagi dia jadi ah, jadi macam dekat sang roti lah agak-agak ah gitu. Okay, api tak mengkuat sini. Okey, ha bagi api slow ah. Okey, okay, kita bubuh. Ada kari baiklah. Carilah kari apa yang ada pun. Dia bawang. New Delhi mas time memang bawang. Okay. Bawang number one. Okay. So dah lekat tu. Ini dah lekat tu. So lipat tepi-tepi tu. Yang mana ni yang berlipat tu. Okay. Buka api lebih kuat sikit. Bila nak bagi dia lekat. Okay. Alright. Okay, dia dah lekat. Kita angkat dulu sat. Tok tepi. Okay, tok tepi. Bubuh balik lantak ni apa lantau. Ok, so yang ni last lah. Ok, ni sama bubuh sama dia bubuh. Ok, buah bawang bagi padu sikit tu tengkuk dia. Ok, tengkuk sama dia. Angkut sama dia. Right. Okay, ni kita buka api dulu besar sikit. Okay, nampak api tu. Okay, boleh besar sikit. Okay. Apa, dia pecah-pecah sikit apa. Macam pun. Okay. Bagi api dia besar. Itu. Ini kita bagi dia cayak sikit tisu. Dia sebenarnya kalau kata ni hampa kena tangan kena lembut lah kan. Tapi hampa tengok hampa jadi padu tak tahulah, tapi memang super padu lah selalu. Okay, cut.
Okay, so akhirnya siap. Okay, tengok roti kita balut ni. Lepas tu gulai ni actually hampa boleh lah pakai gulai-gulai apa pun, beli kat kedai mamak ke apa kan. So saya kita test tengok apa nak jadi. Okay, gulai ni hampa beli lah, gulai apa pun. Tu makan sambil cicoh ni. Ni nama dia omelette Karachi. Karachi omelette. Ala-ala lah. Okay guys, so tengok dia tepi dia tu. Tengok dia. Ni kita dah potong-potong sikit. Okay. Okay, ambil dengan cheese dia sikit macam ni. Okay. Lepas tu kuah kari tadi. Kuah kari tadi. Okay. Lepas tu ni padu guys. Tengok lah. Ini buat pasal ni. Nice. Topping dia. Kena mekak.